Okey, Assalamualaikum. Hai, selamat pagi. Dan channel kembali lagi di ruangan anda, ruangan terbaru pada episod baru kali ini. Okey, baik. Macam biasa, seperti sebelum-sebelum ni, aku minta korang subscribe dulu aku punya channel dan kalau boleh korang share pada geng-geng korang. Okey, bukan susah pun. Tekan dengan guna jari je. Kan? Tak guna duit pun. Kan? Okey, aku minta di bulan baik ni, bulan puasa ni, korang ringankan kudrat korang, jari jemari korang, subscribe aku punya channel, share. Okay. Jadi untuk kali ni aku ada cerita yang nak korang dengar. Cerita daripada misteri MJ12 ataupun misteri Jam 12 yang ditengahkan oleh DJ Casey dan himpunan daripada kisah-kisah seram yang diberi judul Kisah Penangga. Jadi aku muat naik dekat aku punya channel ni cerita yang disampaikan oleh beliau. So tanpa melengahkan masa, jom kita dengar. Para pendengar yang 897, awal tadi terdengar bunyi ketukan. Inilah kiriman yang akan saya bacakan pada tengah malam ini sebagai pembuka rancangan misteri Jam 12. Kisah ini dikirimkan oleh seorang pendengar dan beliau adalah bekas penduduk di salah sebuah estate perumahan di kawasan Masling, blok, tak boleh saya sebutkan, blok ... Katanya, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kisi tolong ketengahkan pengalaman Kak Faridah, kakak bekas penduduk kawasan Masling. Kisi dah lama kakak duduk sana. Sebenarnya sebelum adanya landasan kereta api, begitu lamalah kakak duduk dahulu, kata Kak Faridah. Pengalaman yang menyeramkan ini telah pun berlaku beberapa puluh tahun yang lalu. Masa itu kakak baru saja berumah tangga dengan suami, kata Kak Faridah. Tinggal di Masling blok ... anak saya sebutkan estate perumahan yang lama. Bila kakak beritahu ibu kakak yang kakak dapat rumah kawasan itu, ibu terperanjat. Ibu kata kalau boleh jangan tinggal di tempat tu. Tapi kakak kata kunci dah dapat. Kenapa? Ibu mengatakan tempat tu keraslah, bermacam-macam alasan yang menakutkan telah ibu beritahu kakak. Tapi kakak hanya simpan, tak beritahu suami. Sebab tak nak suami fikirin bukan-bukan. Kakak hanya kata pada ibu, tak ada apa-apalah. Kita hidup dalam zaman moden ni, madah dan tu. Kata Kak Faridah kepada ibunya. Akhirnya kakak berpindah di kawasan Masling. Kisi, kawasan tu memang kisi. Masih ada sampai sekarang. Tapi ketika itu, dipendekkan cerita kata Kak Faridah. Kakak hamil anak yang pertama. Suami kakak pula bertugas mengikut shift. Kalau kerja malam ada, kerja petang ada. Seram tu duduk seorang-seorang. Kalau suami kakak kerja malam, kakak seoranglah duduk di rumah. Aku tak pasti lah dia ni sedang mengandung ke, tapi yang pasti dia duduk seorang lah. Pada mulanya kakak fikirkan orang di atas yang setiap malam ketuk tak henti-henti, kata Kak Faridah. Dan kadang-kadang takut sendiri duduk dalam rumah. Sehingga kan kata Kak Faridah, kakak telah pun minta bantuan adik kakak untuk temankan kakak di rumah Masling. Oh, dia minta tolong adik dia. Setiap kali kalau suami kakak bertugas waktu malam, adik akan bermalam di rumah kakak. Terpaksalah dia pergi kerja dari rumah kakak. Kakak akan siapkan 2 teksi semua kisi. Sebab masa tu memang kawasan Woodland, kalau orang kata tinggal Woodland, Ni kisah yang berlaku pada semua tahu tempatnya jauh, susah, 80-an ataupun 90-an dululah. Jadi terpaksalah kakak keluarkan sedikit wang kalau panggil adik tidur di rumah kakak bila suami bertugas malam. Siapa yang pernah kerja dekat Singapura, especially dekat Masling,
terbangun Ada tak? dengan Kalau ada, bilik komen ketukan lah. lagi. Adik kakak tanya kata Kak Farida, "Kak, bunyi apa juga ketuk-ketuk?" Macam biasa kata Kak Farida yang kakak sangkakan, orang atas lah, dia memang macam ni. Malam-malam mesti ketuk-ketuk, tak tahu lah orang gila katanya. Jadi adik kakak pun tidur. Malam kedua sama juga malam ketiga. Kemudian bila suami balik pada shift petang, adik pulang ke rumah mak di kawasan Tampines. Dan bila suami minggu depan bertugas shift malam balik, adik kakak kata Kak Farida bermalam dengan kakak untuk beberapa hari, beberapa malam. Dia pendekkan cerita. Sorry ya guys, asak sikit Bayangkan para pendengar yang 897. Buat minggu yang kedua, adik bermalam di rumah kakak. Bunyi ketukan yang sama kedengaran di waktu malam ketika kakak dengan adik kakak sedang minat tidur. Adik kakak, Casey dengan kakak terbangun dari tidur. Kakak kata pada adik, dah lah aku tidur je lah, jangan layan orang atas yang gila. Casey, kata Kak Farida, bila kakak tengok adik kakak, dia macam tercekat dan tercengang. Baring di atas katil tepi kakak. Badan kakak tepi tingkap dalam bilik. Adik kakak duduk sedang tumpukan perhatiannya pada tingkap dalam bilik. Dek, kata apa dek? Kak, Ina rasa kak, yang ketuk pintu, ketuk-ketuk bukan orang atas kak. Ya, apa kau cakap dek? Kau jangan meripik lah dek, kau berapa kau cakap macam ni? Kak, kakak tengok dekat tingkap bilik kakak, dekat atas sekali tu. Macam kepala orang kak. Si kakak dia tak perasan pada mulanya. Memang benar isi tingkap sebelah atas bendanya macam bola kecil. Rumah aku pun dekat atas, paling atas. Ada mata, ada mulut, ada taring. Sedangkan hentak tingkap dia hantuk-hantuk dari dia lah. Seolah-olah nak masuk dalam. Adik kakak kata sesuatu yang kakak tak terfikir pun. Kak, Ina rasa kau tidak anak dalam kandungan. Terus kakak marah adik kakak. Kami berdua keluar dari bilik, tidur di ruang tamu. Setelah kami berpindah, makin dahsyat Casey. Kali ini dapat lihat dekat tingkap dapur Casey berbola tu sedang berliga-liga nak masuk ke dalam rumah, tetapi tidak boleh masuk. Entahlah benda tu milik siapa, tapi itulah pengalamannya Casey. Akhirnya, kata Kak Farida, mungkin anda pada dengar kata-kata ini. Kakak dinasihatkan oleh beberapa orang pakar. Di tingkap-tingkap bilik, letaklah benda-benda yang tajam. Kerana makhluk penanggal ini takut. Antaranya pokok lidah jin, ataupun pokok kaktus, paku-paku panjang, dan juga benda-benda tajam yang lain. Letakkan di tingkap dan dia tidak akan sesekali cuba ceroboh masuk ke dalam rumah. Terima kasih Casey dari Kak Farida berkongsi pengalaman beberapa puluh tahun yang lalu ketika beliau menetap di kawasan Marsiling. Okey, itu dia. Dan kisah yang sama juga. Saya ada beberapa kiriman video yang saya cuba Serang korang. Kalau terjadi pada diri orang ataupun diri aku rasa terkencing, terberak lah. Ini dari Haja Amnah, katanya beliau bekas penduduk juga kawasan Marsiling. Dan bayangkan para pendengar di 897, Haji Amnah kata dahulu ketika menetap di sana agak lama lah sebelum berpindah. Sekarang ini dah berpindah di kawasan Sengkang. Tapi dulu rumah